Yang di-Pertua Pibg mengaku tidak bersalah atas tuduhan melakukan amang seksual fizikal ke atas seorang pelajar perempuan Julai lalu. Tertuduh Zainur Jumaat, 45 tahun, membuat pengakuan itu di hadapan Hakim Sayani Muhammad Noor. Tertuduh yang juga bekas pegawai khas Ahli Parlimen Batu Pahat melakukan kesalahan itu di kolam renang Pura Kencana, Sri Gading. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 14-A Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 14 Akta Sama. Mahkamah menawarkan jaminan RM8,000 kepada tertuduh sebutan semula kes 26 September ini.